Projek Layan Rel Pantai Timur ECRF yang telah dirunding semula menawarkan banyak peluang kepada kontraktor tempatan termasuk Bumi Putra, terutama dalam kerja-kerja awam seperti pembekalan dan aspek teknikal. Ini ditegaskan Tun Daim Zainuddin, Wakil Khas Perdana Menteri dalam kejayaan rundingan semula projek ECRL bersama Kerajaan China pada 12 April lalu. Dalam satu temubual bersama bernama, beliau berkata, peluang itu perlu direbut kontraktor tempatan kerana terlalu banyak pakej menarik yang ditawarkan dalam projek yang akan mengubah lanskap ekonomi negara. Menurut Tun Daim, projek mega untuk lempahan pelbagai pihak khasnya warga Pantai Timur itu. Ia bukan projek Gajah Putih kerana melibatkan 70% muatan kargo dan 30% penumpang sekaligus membuka lebih banyak peluang pekerjaan kepada rakyat di negara ini. Antara bidang yang akan menerima manfaat daripada kewujudan ECRL ini adalah sektor ekonomi dan pelancongan yang pastinya akan melibatkan banyak peluang ekonomi dan pekerjaan baharu di setiap stesen dan perhentian. Beliau berharap peluang itu diambil kesempatan dengan bijak kerana ia projek terbesar pernah diadakan di jajaran Pantai Timur yang kaya dengan budaya dan adat, makanan sedap, peluang pelaburan dan peluang perniagaan.